轮子那个连那个，哦、轮子又不一样。轮子，嗯、轮子。那么多钢要赶快。我钢不一样。嗯、你这么听不？我钢。现在做不值，不然怎么时候做？好了。那那么快还能好了？还没做就好了。ini pisaunya guys untuk melubang ini. 钻孔啊。Okay, 钻孔。Mau start bekerja.这个也要。哎。还有好了吗？还没。哎呀，在车里呀、啊，把它转一转啊。拜拜了你。Thank you.
harus dikasih air guys. Ayo jatuh hujan lah. Buat nyiram di sini. Kakak Yu mahasiswa. Yu jasui. Yu jasui. Yu jasui.等一下好了还是下午？好了，等一下就好了。再换了。什么名字？主轮。主轮。主轮轮。东洋主轮。主轮那是主轮牌。哦，不一样。主轮牌，因为主轮。
这个主人，这个这是这不一样，这链子，这轮啊，这个、脚踏车那个轮子那个轮啊，还有轮子又不一样。轮子，轮子。我不干啊，赶快。我干不一样。你嘛听我。Bukan itu bahasa Tai, bahasa Mandarin bu iya. Betul. Yang tuan tu nak ke ni kan nak ke bukan bijak. Cari alatnya ke. Nah, okay, alat kan lah. Alat kan. Alat tongsi lah, susu. Kan jauh tahu, ganti alat ni.等一下，这个哪里？啊？等一下，哪一个？这里面啊。还有吗？这孔里面啊。哦。这这这就没有了。哎，还有四根材料还没进呢。这个给那个加了，这给那个。Itu untuk menghaluskan guys, kerja yang kedua kalinya. Setelah sudah dihaluskan, habis ini sudah selesai. Ini liang ce, tunggu sebentar, liang ce sudah selesai. Ini buat liang ce. Kerja yang kedua kalinya guys, untuk menghaluskan kerja yang kedua kalinya.有啦，还佫两支新有刀啦。